Okey, tu kita akan pergi ke sana tu, Bukit Puncak Bukit Angin, Kampung Paya Takung, di area Padang. Downhill. Kencing kencing mau kencing ya rot. Baik kok. Landok. Ah tu landok. Landok dia ada nama tu. Landok ayo. Ha okey. Landok kok tau. Belaikan. Ni kita ada bisker ni. Ha bukan jalan-jalan ni. Bisker touring pun main off-road pun. Ha. Gagah ya. Tak kuat pun. Pelan-pelan nampak lu. Gagah tu kau kuat apa lu? Oi. Gagah lah. Gagah gitu-gitu lah. Gagah kuat tau. Dia. Dia king landing tu. Wei. Ini pintu lah. Pacok weh, pacok. Salam ni boleh saja. Ya. Yo. Oh. Ni jauh dekat depan. Minta nyawa. Minta nyawa. Oi, mana-mana muka dia? Mana-mana muka dia? Ya, bukanlah. Kita obi dah. Baik Pak Long. Tak pergi. Teruk Pak Long eh. Tak buat tinggi lah. Jatuh lah. Wah. Kuat oh, lepas kuat. Ada video lagi kuat. Ah, sekarang kita berhenti rehat dulu. Penat dulu. Mereka kata dekat lah. Kena tapi kena ketah hari ni sing scam. Dah ni pukul 10:30 lah. Panas pula. Monti tu. Tak dia tem bila. Teruk. Padu yak mak. Padu yak mak. Dah lama tak buat video kan. Hampa mentau.
Trek. Okay, okay, okay. Kuat-kuat Ryan, Ryan. Ryan 11 tahun, dah 5. Tak ada dah, tak ada dah, lepas lah kata. Pasti ya. Katalah kan, dua jam. Jam kau. Ah, jenama segway kau, yang tu seron. Elektrik ni. Meresapnya. Okay, yang banyak ni. Tu, ah ni banyak kat depa, kat kok. Mak ni cakap biru je.